Hai, Assalamualaikum. So hari ni Malin nak tunjuk cara nak jahit sarung bantal. Okey, pertama sekali you all kalau nak jahit sarung bantal, first sekali kena ukur bantal tu, ataupun kalau ada contoh sarung bantal lagi senang lah. Okey, so sarung bantal yang Malin buat ni, Malin buat depan belakang ni sama panjang. Okey, ni bantal kecil je, nanti Malin buat bantal besar. Okey, so ini sama panjang lah. Kalau ada sarung bantal lagi senang lah, sebab bantal kan berbeza-beza kan. Sebab macam Malin custom bantal tu, so macam spesifik ukuran lah. Okey, so Malin Malin nak potong. Okey, nak potong dia, potong 2 keping, lepas tu tambah lagi 1 keping. 1 keping ni untuk tutup dia punya kepala tu lah kan kita tutup kan. Okey, so yang ini lebar dia adalah 6 inci. Okey, lebar dia 6 inci. So nanti so cara dia yang pertama, kita attachkan yang ini, yang pendek ni dengan bahagian bantal yang atas. Kalau kita nak tidur, yang atas tu yang mana, so kena pilih lah. So tengok corak, Malin akan tengok corak lah. Kalau antara ini dengan yang ini kan, antara ini dengan yang ini, Malin ni atas. Okey, yang ni Malin letak atas lah sebab ada kawan-kawan ni kan. Okey, yang ni atas. So atas dia menghadap ke bawah macam tu kan. Okey, so yang ini kena temukan dengan yang pendek ni. Temukan je, ni tak apa, ni sebab ni bahagian belakang, so nanti dia jadi macam ni. Temukan yang betul, ni betul tau nama dia, temukan betul dengan betul. Maksud betul dengan betul tu maksudnya corak kan dia ada yang terang dengan yang pudar kan. Yang pudar tu yang kita belah dalam. Okey, so yang dalam tu kena ke atas, macam ni. So yang dalam ni dia bertemu, ni lah cerah dengan cerah ni akan bertemu. So kita jahit yang kedua. Okay, boleh nak jahit ni dulu, klaim dulu, sebab yang ni nanti dia dah permanent. So jahit klaim dulu, klaim biasa je macam tu kan. Okay, so kita jahit klaim. Okay, so Malin nak klaim dia macam ni. Ni yang betul kan. Okay, so Malin nak klaim dia macam ni. So Malin akan jahit lah, lipat 2 kali. Kita ni pegang, nanti kena pegang tangan. Okay, so lepas dah jahit, so nanti dia jadi macam ni tau. Okay, bila dah jahit dia jadi macam ni kan. Yang ni kan. So sekarang next step is menghadap sini. Okay, so yang ini yang betul kat bawah. So kita buka, nampak tak? Ini tunjuk. Okay, Malin tunjuk. Ini tadi yang pendek. Okay, so kita ambil yang lagi satu ni. Pastikan dia punya corak tu betul lah kan. Kalau macam ni, so angkat yang ini dan Malin klaim dulu. So ini Malin klaim dulu. Klaim dulu yang ni. Klaim 2 kali juga, sebab tadi kita pun klaim 2 kali kan, sebab nanti dia punya ukuran samalah.
Okay, so bahagian yang dah kelem tadi tu kita masukkan dekat dalam ni. So nanti dia jadi macam ni. Okay, lepas tu kita start lah jahit ni keliling semua. Kita jahit. So nanti lepas ni dah siap lah. Okay, pastikan ni betul dengan betul lah. Jumpa. Betul dengan betul. Susun betul-betul je dekat dia punya ni tau. Ini yang nanti dah lipat. Okay. Kalau nak mudah, pinkan lah. Okay, tak nak bagi dia lari kan. Tak nak bagi dia lari, so pinkan. Okay, so ini dah siap. So kita balikkan, dia jadi macam ni. So, dah siap sarung bantal. Siap dah sarung bantal. Okay, dah siap sarung bantal. So, boleh masukkan bantal. So, tu je sharing Malin hari ni. Dah siap sarung bantal. Okay, selamat mencuba. Bye-bye.